Seorang ibu menempuh detik cemas apabila melahirkan anak ketiga dalam kereta di Sekatan Jalan Raya SJR di Expressway Kuching Semarahan malam semalam. Detik mencemaskan itu berlaku sekitar jam 11.50 malam apabila petugas di SJR itu didatangi sebuah kenderaan yang berhenti secara tiba-tiba sebelum seorang lelaki keluar meminta pertolongan untuk membantu isterinya yang syarat melahirkan. Nurul Syafina Siang, 26 tahun dan bayi berkenaan dilaporkan selamat. Petugas di SJR itu kemudian maklumkan insiden itu kepada bilik gerakan dan ibu serta bayi terbabit dikejarkan ke Hospital Umum Sarawak menggunakan ambulans untuk mendapatkan rawatan lanjut.